teka lagu best. Ha? Demam teka lagu best? Bermula 24 Mac hingga 1 Mei ini, anda berpeluang memenangi sebahagian dari RM18,000 dalam teka lagu best. Jadilah pengirim SMS ke-7 selepas isyarat teka lagu best dikeudarakan ketika lagu sedang ke udara. Type best jarak PLB dan hantar ke 39111. Berikan judul lagu dan nama penyanyi dengan betul ketika penyampai menghubungi anda. Teka lagu best menangi sebahagian dari RM18,000 hanya di Best FM, terbaik untuk harimu. Antara paparan menarik dalam edisi Britain Selatan 13 April 2015. Raih persandingan anak Menteri Besar Johor bersama rakyat di Pasir Gudang. Perkembangan hashtag kita lawan di Johor, seorang daripada ditahan diburu polis. MCA galak belia Cina sertai perkhidmatan awam. KPDNKK tubuh jawatankuasa caj perkhidmatan. Dan akhir sekali, polis giat buru pemuda tikam bekas tunang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Lebih 2,000 tetamu memenuhi ruang stadium tertutup Pasir Gudang bagi menyaksikan majlis persandingan dan resepsi anak Menteri Besar Johor, Akmal Saufi Datuk Muhammad Khalid dan pasangannya Nur Syamizah Datuk Sayuti. Majlis yang diadakan di Pasir Gudang itu bertujuan memberi peluang kepada masyarakat di negeri Johor khususnya penduduk Pasir Gudang untuk menyaksikan serta merakam detik manis persandingan dua mempelai itu. Majlis yang bermula sekitar jam 11 pagi hingga 3 petang itu turut dihadiri oleh Ahli Parlimen Pasir Gudang, Nurmala Abdul Samad, Yang di-Pertua Majlis Perbandaran Pasir Gudang MPPG, Mat Zainal Misran, serta ahli-ahli perhubungan UMNO Pasir Gudang. Pada majlis resepsi tersebut, pasangan Akmal Saufi dan Nur Syamizah telah mengenakan busana serba putih yang dihias ringkas dan cantik. Dalam pada itu, para tetamu yang hadir disajikan dengan pelbagai masakan tradisi Melayu, antaranya ayam masak merah, daging kambing serta aneka minuman buah-buahan. Para tetamu juga turut dihiburkan dengan persembahan nyanyian lagu-lagu asli negeri Johor sewaktu upacara santapan. Seorang daripada 4 lelaki yang ditahan selepas perhimpunan hashtag Kita Lawan di Johor Bahru Sabtu lepas merupakan individu diburu polis. Ketua Polis Johor, Dato' Sri Mohd Mohtar Mohd Sharif berkata, lelaki itu dikehendaki kerana pernah melakukan kesalahan serius di Kuala Lumpur pada 2009. Beliau berkata tindakan susulan akan diambil terhadap individu yang mempunyai jenayah lampau tersebut di bawah Seksyen 143 Kanun Keseksaan. Dato' Sri Mohd Mohtar memaklumkan perkara itu dalam sidang media selepas menghadiri majlis serah terima tugas JPJKK, Jabatan Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti dan Pegawai Turus Pentadbiran serta Pemakaian Pangkat. Menurut beliau lagi, 3 daripada individu yang ditahan telah dibebaskan atas jaminan polis. Dalam majlis yang turut dihadiri Timbalan Ketua Polis Johor, Dato' Ismail Yatim itu, seramai 5 orang anggota polis dinaikkan pangkat ke ASP. Dato' Sri Mohd Mohtar turut menyaksikan sesi serah tugas di antara Senior Assistant Commissioner SAC Nur Azizan kepada Ketua Jabatan Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti yang baru, ACP Abdul Wahab Harun. SAC Nur Azizan yang telah berkhidmat selama 39 tahun sebagai anggota polis Diraja Malaysia PDRM melahirkan rasa syukur kerana diberi peluang mengetuai jabatan JPJKK di penghujung perkhidmatannya dan berharap jabatan tersebut terus komited mencegah jenayah. Bercakap dalam sidang media yang sama, Dato' Sri Mohd Mohtar turut mengesahkan pihaknya menerima laporan individu yang dipukul mat rempit di Pantai Lido Johor Bahru dan tindakan susulan akan diambil. Tambah beliau lagi, operasi membanteras gejala mat rempit ini akan dijalankan dari masa ke semasa, terutamanya di kawasan yang dilaporkan menjadi tumpuan seperti Pantai Lido dan Teluk Danga. MCA akan memperbanyakkan pelan tindakan afirmatif untuk meningkatkan penyertaan kaum Cina dalam perkhidmatan awam.
Presiden MCA Dato' Sri Leo Tiong Lai berkata penyertaan lebih banyak kaum Cina dalam perkhidmatan awam adalah penting, terutamanya sekarang untuk membantu kerajaan memperjelaskan tentang dasar dan agenda pembangunan dalam rancangan Malaysia ke-11 RMK-11 kepada akar umbi. Beliau juga, Menteri Pengangkutan berkata terdapat kurang daripada 10% kaum Cina dalam perkhidmatan awam pada masa ini berbanding lebih 20% dalam tahun 1980-an. Datuk Seri Leo akan mengemukakan cadangan bagi pelan tindakan yang lebih afirmatif untuk dilaksanakan bagi meningkatkan jumlah kaum Cina dalam perkhidmatan awam. Beliau turut berharap penglibatan kaum Cina menyertai sektor awam bukan sahaja di peringkat persekutuan tetapi juga di peringkat negeri dan majlis tempatan. Selain menyediakan ganjaran menarik, beliau berkata sektor itu turut menawarkan gaji bulanan minimum RM1,000 kepada kaki tangannya. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK akan menubuhkan jawatankuasa caj perkhidmatan bagi mengkaji prosedur pelaksanaan caj perkhidmatan di negara ini. Menterinya Datuk Seri Hassan Malik berkata selain KPDNKK, jawatankuasa ini turut dianggotai Kementerian Kewangan, Jabatan Kastam Diraja Malaysia, Kementerian Sumber Manusia serta Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan. Katanya melalui jawatankuasa berkenaan, ia akan mengenal pasti mekanisme untuk mengawal selia caj perkhidmatan termasuk merangka kerja kawal selia untuk isu caj perkhidmatan di samping peraturan perundangan untuk pelaksanaan kawal selia juga akan ditentukan. Tambah beliau, kementeriannya menerima banyak aduan daripada badan bukan kerajaan kepenggunaan berkenaan isu kutipan caj perkhidmatan sebanyak 10% yang dikenakan industri perhotelan dan industri makanan dan minuman F&B. Beliau memaklumkan caj perkhidmatan itu akan mengelirukan pengguna selepas pelaksanaan cukai barang dan perkhidmatan GST kerana kebanyakan pengguna beranggapan ia adalah caj di bawah cukai jualan dan perkhidmatan SST. Datuk Seri Hassan berkata pihak NGO juga akan mempersoalkan sama ada hasil kutipan akan disalurkan kepada pekerja atau menjadi keuntungan sampingan syarikat. Jelasnya kutipan seharusnya diberi oleh pengguna atas layanan dan perkhidmatan pekerja kepada pengguna. Beliau berkata caj perkhidmatan antara 5 dan 10% yang dikenakan pihak hotel dan restoran kepada pengguna bukan cukai yang ditetapkan kerajaan. Sebaliknya ditentukan oleh pihak industri iaitu industri perhotelan dan F&B. Sementara itu, beliau berkata Kementerian Sumber Manusia bersetuju untuk bekerjasama dengan KPDNKK untuk memantau restoran dan hotel yang mengenakan caj perkhidmatan tetapi tidak mempunyai perjanjian kolektif. Katanya persetujuan itu dicapai dalam mesyuarat mengenai isu caj perkhidmatan dan gaji pekerja Khamis lalu. Untuk paparan berita selanjutnya, kita kembali lagi selepas ini. Saya memilih produk Restrong ni kerana penghasilannya amat meningkat. Di kawasan yang bermasalah, boleh meningkatkan hasil FFB di tahap yang optimum. Pilihlah baja biokimia Real Strong hari ini. Kembali semula. Mayat seorang lagi lelaki yang hilang di bawah arus ketika memancing di pantai Tanjung Resam Mersing dijumpai tidak jauh dari tempat mayat rakannya ditemukan.
Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Endau, Sulong Khalid berkata, mayat Mat Sofian Cik Harun, 23 tahun, ditemukan kira-kira pukul 1 pagi Ahad oleh anggota keluarganya yang berkampung di tepi pantai berkenaan untuk mencarinya. Katanya setelah bomba menghentikan sementara usaha mencari dan menyelamat mangsa tengah malam semalam, sebahagian daripada anggota keluarganya nekat untuk mencari mangsa di pantai tersebut sebelum menemukan mangsa terdampar di sebuah bongkah batu di tepi pantai berkenaan. Mayat Mat Sofian yang berasal dari Kampung Jawa Rompin Pahang dibawa ke Hospital Mersing untuk bedah siasat. Mayat rakannya Muhammad Hanapia Yusof, 43 tahun dari Endau Rompin yang turut hilang dihanyutkan arus deras dijumpai oleh sepasukan anggota bomba kira-kira pukul 3 petang Sabtu lalu. Mat Sofian dan Muhammad Hanafiah dikatakan datang ke pantai itu pada pukul 10.30 pagi bersama dua lagi rakannya. Pihak polis sedang giat memburu seorang pemuda yang disyaki menikam gadis bekas tunangnya Jumaat lalu. Ketua Polis Daerah Keluang ACP Muhammad Rozi Syahri berkata pihaknya percaya suspek yang berusia lingkungan 20-an masih berada di negeri ini. Jelasnya hanya seorang suspek yang dikenal pasti terlibat dan polis sedang berusaha untuk memberkasnya. Pihaknya kini sudah mempunyai petunjuk dan berharap dapat menyelesaikan kes berkenaan dengan segera. Siasatan kes dilakukan dari pelbagai sudut termasuk meneliti rakaman kamera litar tertutup CCTV yang berada di dalam dan di luar pasaraya tempat berlaku kejadian. ACP Muhammad Rozi berkata laporan bedah siasat mengesahkan punca mangsa meninggal adalah disebabkan tusukan pisau di rusuk kiri dan terkena paru-parunya. Beliau berkata kes bunuh berkenaan bermotifkan dendam serta cemburu dan orang ramai yang mempunyai maklumat mengenai kejadian diminta menghubungi pihak polis. Sementara itu, ibu kepada mangsa Beda Bontak, 63 tahun, tidak menyangka pemuda tersebut berdendam dengan anaknya. Katanya pemuda berkenaan berada di rumahnya kira-kira 2 jam sebelum dihantar pulang ke Bandar Keluang oleh adik dan abang Nur Syafiqah. Mangsa Nur Syafiqah Ahmad Ismail, 20 tahun, dipercayai ditikam oleh bekas tunangnya kerana cemburu mangsa mempunyai pengganti dan bakal berkahwin tidak lama lagi. Dalam perkembangan lain, ACP Muhammad Rozi Syahri memaklumkan 3 lelaki yang dipercayai terbabit dengan judi dalam talian ditahan di sebuah kafe cyber di Simpang Renggam tengah malam semalam. 2 daripada mereka merupakan penjaga dan juru wang premis manakala seorang lagi merupakan pelanggan. Serbuan pada pukul 12.45 tengah malam dilakukan sepasukan pegawai dan anggota Jabatan Siasatan Jenayah Komersial, Ibu Pejabat Polis Daerah Keluang yang bertindak atas maklumat. Terdapat pemain judi seperti roulette dalam komputer di premis itu dan pihak polis merampas pelbagai perkakas termasuk 8 buah komputer serta wang tunai RM200. Ketiga-tiga mereka yang berumur antara 25 dan 35 tahun direman di bawah Seksyen 4B Kurungan A Akta Rumah Judi Terbuka 1953. Sekian edisi Buletin Selatan. Terus tonton kami di www.tvselatan.com.my bagi paparan berita terkini. Salam Takzim.